Sebelum ini telah mengenai seorang wanita yang telah ditunjal kepalanya kerana memotong di kawasan berselekoh hingga menimbulkan kemarahan seorang lelaki. Kini telah sebuah lagi video memaparkan seorang lagi pemandu dilihat cuba memotong di kawasan selekoh hingga menyebabkan kenderaannya hampir bertembung dengan kereta daripada arah hadapan. Biarpun tiada kemalangan yang berlaku, namun ianya jelas menunjukkan betapa bahayanya memotong di kawasan selekoh terutama di kawasan berbukit.